Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita sekali lagi di arena memancing. Okay, hari ini saya nak membottom menggunakan umpan cacing air ataupun di Kedah dikenali sebagai cacing ayak. Jom saya tunjukkan cara mencari cacing air. Jom. Tahi cacing air. Tu tahi cacing air. Ni. Hari ni kita mengai pakai umpan cacing air. Kalau kau belah Bali ni atau belah Kedah dia panggil cacing ayak. Okey, kita try tengok insya-Allah. So. Ya, sahabat-sahabat semua. Ha. Ni. Ha ni. Inilah rupa dah cacing ayak ataupun cacing air. Ha ni dia. Ha kita mengambil umpan ni lah. Ha ni. Jom. Itu. Nampak. Okey, dapat nampak seko, alhamdulillah. Oh, ni nampak. Nampak. Thank you.
umpan cacing air. Okey. Umpan cacing air dapat 8 ekor. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah, kembau. Yo. Kembau seekor. Alhamdulillah, kembau. Alhamdulillah.